Mak tiri yang jaga. Kita tak jaga. Bila bapak kita mati, kita halau mak tiri kita. Sedangkan dia kahwin dengan bapak kandung kita nak menumpang kasih. Dia tak ada anak, dia tak ada suami. Bila suami dia meninggal pula, anak-anak tiri dia halau dia macam kucing kurap. Berapa ramai di kalangan kita hari ini yang ada mak tiri, yang ada bapak tiri, kita benci dengan dia orang. Sedangkan kadang-kadang mak tiri kita, bapak tiri kita, bela kita lagi bagus daripada mak pak kandung kita. Tapi kenapa yang kita hari ini fobia bila mak nak kahwin baru, bapak nak kahwin baru? Sebab drama kata mak tiri jahat, bapak tiri jahat. Drama dan filem main peranan, tuan-tuan. Drama dan filem yang kata orang kaya tu jahat. Orang kaya tu kedekut. Sampai sekarang kita percaya. Asal kaya jahat. Asal kaya je sombong. Cuba tengok Haji Bakhil. Kaya, kedekut. Tuan Haji, ada orang datang minta derma. Apa? Derma? Katakan aku demam. Demam terus tuan-tuan Haji Bakhil. Padahal berapa banyak orang kaya buat surau, minta je kapet dia hantar. Nak buat masjid, cakap je kipas helikopter dia sedekah. Orang kaya. Berapa banyak mak tiri yang bela bapak kita. Mak tiri kahwin dengan bapak kita yang dah tua. Kita tak sanggup bela bapak, mak tiri bela. Basuh berak bapak, suap bapak. Padahal dia kahwin baru 3 bulan. Bapak kita kena strok. Mak tiri yang jaga, kita tak jaga. Bila bapak kita mati, kita halau mak tiri kita. Sedangkan dia kahwin dengan bapak kandung kita nak menumpang kasih. Dia tak ada anak, dia tak ada suami. Bila suami dia meninggal pula, anak-anak tiri dia halau dia macam kucing kurap. Makcik, makcik bukan mak kita orang. Makcik boleh pergi sekolah Ustaz Kazim ya. Ustaz Kazim bela orang tua-tua. Bang, dia ni bang, mak tiri abang. Bila dia kahwin dengan arwah bapak abang, dia berhak dapat pusaka bang. Kenapa abang tak bagi pusaka ayah pada dia? Eh Ustaz, harta yang ayah saya punya, harta tu dikumpul masa dia kahwin dengan mak saya, arwah mak saya. Bukan dengan makcik ni. Makcik ni baru 4 bulan je. 4 bulan ke 4 jam ke bila dia kahwin dengan bapak hang, dia layak dapat pusaka. Pasal apa? Menafikan hak dia. Tak apalah Ustaz. Saya tak dapat pun tak apa. Ustaz bagi dekat saya rumah pondok sudah. Saya duduk sini je lah. Saya pun telah elio. Tak apalah kak eh. Kalau kak kata macam tu. Nak kata apa? Takkan kita nak halau dah. Kak pergi tempat lain lah. Takkan saya nak halau. Tak apalah kak eh. Pergi isi borang. Isi maklumat. Nanti saya panggil duduk. Siap rumah. Saya bersih-bersih. Saya cat rumah. Kak duduk. Anak tiri tak nak bela tuan-tuan. Padahal pak dia pun sakit, bapak dia orang sakit, mak itulah yang tidur di hospital. Jaga bapak dia. Bapak dia berak apa semua tuan-tuan, mak tiri itulah yang duk basuh. Anak-anak datang sekejap ya, itu pun datang pekuk hidung, busuk. Eh, saya tengok orang sekarang ni pelik. Tak mana sangat harta.